Jom membaca modul tatif muka surat 4. Mari belajar sama-sama. Untuk yang ni, anak murid Cikgu Yan perlu eja dan baca dengan betul. Jika anak murid Cikgu Yan dah menguasai semua, ibu bapa boleh tik di bawah perkataan dan tanda tangan di bawah. Jom kita baca sama-sama. B-A-B-A C-A-C-A D-A-D-A F A fa, G A ga, H A ha, J A ja, G A ka, L A la, M A ma, N A na, P A pa, R A ra, S A sa, T A ta. W A wa, Y A ya, Z A za. Jika anak murid dah boleh menguasai semua, ibu bapa boleh tik di bawah perkataan. Selepas itu, anak-anak murid Cikgu Yan perlu baca perkataan di bawah pula. B A ba, C A ja, baca. D A da, D A da, da da. J A ja, L A la, jala. M A ma, N A na, mana. L A la, M A ma, lama. R A ra, S A sa, rasa. P A pa, D A da, pada. B A ba, W A wa, bawa. S A sa, Y A ya, saya. B A ba, T A ta, bata. B A ba, J A ja, baja. B A ba, P A pa, bapa. Jika anak murid Cikgu Yan dah boleh menguasai perkataan tersebut, ibu bapa boleh tik di bawah perkataan. Seterusnya baca ayat mudah di bawah. Contohnya, bapa bawa baja. Bapa bawa jala. Ha, selepas anak murid Cikgu Yan dah menguasai semua muka surat 4 ni, ibu bapa boleh tanda tarikh menguasai hari ini dan tanda tangan kat bawah tu. Terima kasih.